di Sabah, Sarawak, parti-parti lain seperti UMNO, MCA, Gerakan ataupun PAS kurang dapat sambutan kerana isu utama tak memberikan keutamaan kepada hak rakyat Sabah dan Sarawak. Kita kena ingat, tanpa Sabah, tanpa Sarawak, lupakan sama sekali Putrajaya. Dan di Sabah, Sarawak, pandangan ekstremis, ideologi yang berteraskan satu fahaman saja tidak boleh diterima oleh rakyat Sabah dan Sarawak. Rakyat Sabah, Sarawak, mereka mahu sikap terbuka, sikap demokrasi, dan yang penting sekali, hormati hak-hak rakyat Sabah dan Sarawak. Jangan usik kehidupan mereka, jangan usik kebebasan agama mereka, jangan usik hak rakyat Sabah dan Sarawak. Jangan samakan Sabah, Sarawak dengan negeri-negeri lain. Tidak. Sabah dan Sarawak bukan salah satu daripada 14 negeri di Malaysia. Sabah dan Sarawak ada kedudukan status istimewa. Mereka adalah salah satu daripada 3 tonggak yang menubuhkan Malaysia. Itulah perbezaan di antara pihak DAP dan Barisan Nasional. Mereka anggap Sabah, Sarawak hanya salah satu daripada 14 negeri. Kita cakap tidak. Sabah, Sarawak salah satu daripada 3 tonggak semenanjung Malaysia, Sabah dan Sarawak. Dan inilah perbezaan di antara Barisan Nasional dan Pakatan Harapan. Barisan Nasional, parti cari makan untuk diri sendiri. Pakatan Harapan, parti cari makan untuk rakyat. Itulah perbezaan. Thank you.